Ni kampung ni. Ha? Terberau. Terberau no. Aku jumpa di Sungai Gedung. Ni bujuk ke kuat? Kuat no. Rotan tengok kepala. Kepala ni. Lagi isi tamu. Isi tamu. Kepala nak potong ke? Baik, hepoa. Tolong. 8 benda. Potong ah. Potong. Boleh.
chimia. Ada. Semua apa ada? Polotan ada, dulu ada. Okey, potong dua. Assalamualaikum. Yeah.
pilih main corner, main pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Main pilih main corner, main pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Main pilih main corner, main pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Main pilih main corner, main pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Main pilih main corner, main pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Main pilih main corner, main pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Dia kalau lain sopo tu. Yang merah jagung, yang biru kacang. Dia makan semua. Dia makan. 3-5 ringgit. Kalau buah atas siling pas mokai. Boleh dia makan lah. Dia makan, dia minum air. Kalau kamu pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Mai pilih mekona, mai pilih ubat semua tikui gegar cecak di pasar gitaran rumah saja. Tamat. Tengok YouTube, Ni, junjungan pulak. Junjungan. Pulak. Ada nampak muka tu? Nampak muka. Nampak mesti nampak. Ni 360 dia ambil keliling tu. Bagi satu ni. Apa nak kecil sikit tu, peneram. Budak ni. Jangan ni lah, orang masuk tu, cucu tak ada rumah, kena ngasuh. Semua ada kerja. Dia nak main dia ni, semua ada kerja. Berapa dia ni? Assalamualaikum. Dah dari dah makan. Nah. Hujan turun lagi ha. Lari sakan. Lama tak nampak ah. Oh, sekolah puasa relax ah. Cantik, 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 c
baju. Lawa baju. Lawa baju. Takoyaki. Biji apa? Biji. Biji. Ya, yeah, assalamualaikum. Apa? Tak tahu hari ini. Ini macam mana keram? Satu-satu. Hah? Ini keram macam mana? Ya, Bendy, Bapak Bendy. Bendy. Gimana? Ya. Halo. Boleh? Baik.
Bye-bye.